Saya datang dua hari lepas. Jadi ya, ada lah juga kawan-kawan AMNO -kawan, uh, yang tahu saya ada kat sini dia telefon saya lah. Dia telefon saya dia kata jalani yang buang masa hari tu. Ni kubu kuat AMNO ni dia kata tak boleh menang dia kata. Masya-Allah. Boleh menang tak boleh menang tuan tuan? Boleh. nampak macam confident eh. <laughs> Tapi kita jangan jabar ya. Jangan kita terus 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 berharapkan Allah Taala memberikan kita, kita kita kemenangan tapi kita tak berusaha tuan-tuan. Macam mana pun kita kena buat. Yang eh, kalau tak boleh bertindak dalam berkumpulan secara berjemaah, kenalah bergerak bersendirian. Tak kira lah dua tiga orang sehari tulis nama dia ke eh, senaraikan dia sebagai putih ke hitam ke kelabu, asap ke apa dan sebagainya. Lepas tu boleh laporkan kepada bilik operasi kita. Paling tidak pun boleh buat semakan sama ada orang yang kita jumpa ni pengundi di sini atau tidak. <tuh> Tapi itulah sikap pemimpin-pemimpin UMNO yang ada sekarang tuan-tuan. Kalau perhatikan betul-betul, takabur ni tak hilang dengan dalam diri mereka. Saya minta maaf cakap, betul tak betul? Kalau cakap tu datang ke merendahkan kita. Masa UMNO saman saya 100 juta itu hari itu atau hantar notis nak saman dia 100 juta ni eh tu hari adalah seorang ni YB belum cukup satu penggal pun jadi cakap pula kita pula takbur nak uang eh? sebilang tapi dia kata YB jalan ni dah boleh kumpul tim milo banyak-banyak minta serkah supaya nak bayar 100 juta ini pun yang panggil pemimpin UMNO sekarang ni lah. Eh? Mentang-mentang kita masuk PAS pasal lalu kutip derma disuruh sekarang saya pula kumpul tim milo banyak-banyak pergi kutip derma tuan-tuan keangkuhan mereka dalam setiap ungkapan media masa pada hari ini harus kita counter, kita balas dengan suara rakyat dan ini peluang penduduk air kuning nak buktikan bahawa senyap bukan orang kaya, bukan orang berkedudukan, bukan orang berpangkat yang akan menentukan hal tuju dan masa depan gagal. Tapi tuan tuanlah rakyat air kuning dan Malaysia. Yang menakutkan saya kadang-kadang kita terlepas pandang. Apa yang kita terlepas pandang tuan-tuan? Dalam lebih kurang dua tahun lepas. Saya terserempak dengan satu toke kawan lama lah. Kita dulu lawyer. Ya dia adalah berurusan dengan syarikat-syarikat. Dia ni memang kaya raya. Dia jumpa saya, dia kata YB. Janganlah you fikir apa pun. PRU ni kita, kami yang tentukan. Bukan rakyat. Siapa tu gini? Orang? Orang kaya. Memang kaya lah, duit dia berbilion. Dia punya kereta je sepijik sejuta lebih. Dia tak pakai proton macam saya ni. Ini yang istilah yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Orang yang terlalu kaya ni banyak dalam Malaysia ni tuan-tuan. Yang dipanggil dalam istilah kalau uh, secara antarabangsa ni dia panggil oligark. O-L-I-G-A-R-C-H. Oligark. Oligark ni kadang-kadang di bekas kerajaan dia bekas anggota uh, sesuatu pertumbuhan tetapi tiba-tiba dia menjadi kaya tiba-tiba dia menjadi kaya dan berkuasa akibat seseorang individu yang menjadi pemimpin negara, berlaku tak berlaku hari ini dalam Malaysia berlaku tak berlaku tuan-tuan jadi kita nak duduk diam diri kah kita kena buktikan pada toke-toke besar ni yang kita rakyat yang akan menentukan dengan izin Allah. Ke mana harus tuju negara kita. Bukan kamu tokek-tokek besar. Tapi saya dah jadi membagang masa tu. Saya nak cakap apa? Kita diam. Tapi kita berdiam. Jangan diam terus. Kena berusaha tuan-tuan. Yang menakutkan kita. Atau, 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 atau. Sorry. Atau, atau. Atau, atau. Ah. Alhamdulillah okay. Saya dipahamkan uh, calon kita Ustaz muhaimin hadir pada hari ini Dijemput masuklah okay. Okay. <coughs> Saya teruskan tuan-tuan Yang menakutkan kita Secara tak langsung kita nampak kebenaran apa Toki cakap ni tadi Toki yang cakap ni tadi Apa kebenaran ni tuan-tuan antara kebenarannya tak pernah sebelum ini beras tempatan yang ada dalam pasaran kita orang tempatan tak boleh nak beli betul tak betul tak? betul tak? mana pergi hilang beras ni ha ah kita makan beras import baru ni nak air ya bini saya beli beras dapat beli dua kampit anak saya 14 orang Nasib baik bini saya banyak sikit. Nampaklah apa gambit. Kita yang orang tempatan nak makan beras tempatan, beras tempatan tak ada. lah konon kononnya kerajaan yang ada hari ini nak menyelesaikan masalahnya hari tapi sampai hari, hari pun isu beras tidak diselesaikan. Betul tak betul tuan-tuan? Saya nak tanya orang air puding. Siapa yang kawal beras ni? Pak Sabu. Pak Sabu tak boleh buat apa-apa. Toki-toki besar tuan-tuan. Betul, betul tak betul? betul? Ada pula istilah yang saya dengar. Dia panggil kartel. Betul? Oh jadi bukan dada je kartel. Beras pun dah ada kartel. Apa nak jadi dengan kawan kita? Kalaulah pemimpin yang dipilih tak boleh menguasai negara, tetapi kartel yang menguasai negara. Jadi kita rakyat nak buat apa betul tak? Kita rakyat nak buat apa betul Kita ubah kerajaan menjadi kerajaan Perikatan Nasional. Boleh tak? Boleh. boleh. Kerana kerajaan ini lagi terbukti tak boleh mengatasi masalah ini. Masalah beras pun tak boleh nak atasi. Macam mana nak mengatasi masalah masalah lain? Macam-macam cukai baru diperkenalkan. Cukai yang lama pula ditinggikan pula. Kadar air, kadar elektrik semua naik. Dia ke atas, pangkat besar, gaji besar. Elaun besar dia tak rasa tuan-tuan. Betul tak betul? tuan kita orang kat bawah ni rasa. Orang kampung rasa. Orang anak banyak, bini banyak rasa. Apa kita nak buat tuan-tuan? Berdiam diri. Kita ubah. Boleh tak boleh tuan-tuan? Kita ubah dia air kuning. Boleh tak boleh tuan-tuan? Ada pula kata. Alah kalau menang pun tak efek. Siapa cakap? pun cakap tak efek semua efek kuat yang kecil efek, yang besar pun efek turun dengan segala kemewahan, pamer daripada rakyat mentang-mentang kita duduk kutip derma dia dah jadi kerajaan, meletup terbakar semua rumah ini DAP minta pula derma dengan rakyat balik, dah jadi kerajaan pun minta derma dengan rakyat jadi mana makna kalau dah ada letupan, rumah raya rosak. Kehidupan raya rosak. Tak mampu kerajaan ini mengatasi masalah ini. Kita ubah. Boleh tak boleh tuan-tuan? Jadi tuan-tuan kadang-kadang jangan mereka, kita, mereka fikir kita bodoh. Beras pun tak boleh selesai. Dah meletup pipe petronas lah apa gas lah. Rakyat sana sini terbakar. Dia boleh kasih derma pula 10 juta. Kat mana? Kat mana? Myanmar. Alah lupa pula saya pula sendiri lupa. Tadi saya ingat. Yang gempa bumi ni mana? Myanmar eh. Ha. Eh. Ni rakyat Malaysia ni kasih derma 10 juta. Yang kau pergi kasih kat Myanmar bal. Bodoh. Betul tak betul? Dulu dikata kerajaan lama bodoh. Ha, ah, itu sebab saya pun takut juga tengok orang bodoh. Besok kita jadi kerajaan, jadi bodoh juga takut juga. Ya istighfar balik ya. astagfirullahalazim. Tapi minta maaf secara umumnya bermakna kerajaan ini tak tahu. Tak mengambil lendah. Harayat rakyat. Macam ni pun. Orang air kuning nak bagi undi lagi. Subhanallah. Pun tunjukkan kepandaian kita tuan-tuan dalam menilai mana yang baik, mana yang buruk. Kan bagus 10 juta tu bagi mangsa kebakaran ni. Betul tak betul? Kera di hutan kau susukan. Anak kat rumah kelabaran. Saya baik sebelum saya datang sini saya dah beli susu budak, -budak. Anak ramai. Kalau tak ada bini saya baling. Bini banyak ni. Baling bukan seorang. Betul? Kak, bini saya semua orang miskin macam saya, kak. Saya bukan orang gatal. Selingan. Tuan-tuan, walaupun kita nak tahu keadaan kita hari ini, tuan-tuan akan rasa lagi. Dalam beberapa bulan yang akan datang, tak perlu lama. Dalam tahun-tahun yang berdatang, barang-barang akan berubah harga makin hari makin naik. Ini hakikat yang sebenar. Kenapa? Kerana subsidi pada barang barang pada petrol, pada diesel dah ditarik balik. Subsidi ini untuk siapa? Untuk siapa? Untuk rakyat. Rakyatnya macam mana? Rakyat yang miskin, tuan-tuan. Terutama orang dan India. Melayu dan India sebahagian kecil masyarakat Cina. Batu bangga pula. Kutipan cukai yang paling tinggi. Kutipan cukai paling tinggi sejak sejarah Malaysia. Sejak sejarah merdeka. Kutipan cukai paling tinggi. Tapi rumah terbakar rakyat kau tak boleh nak selesai. Beras tempatan pun tak boleh diselesaikan. Air dia bau-bau ni. Satu masalah. Tahniahlah pada kerajaan Malaysia pada hari ini. Dia selesaikan masalah satu benda. Harga telur. Masih nak raya ni harga telur jatuh. Harga telur jatuh. Harga lain tak jatuh. Nak suruh kita makan telur je ke? Nasib baik ada beberapa telur yang tak mungkin jatuh. Betul tak? Saya cakap. Apa yang daripada tahun 2022 sampai sekarang tuan-tuan? Apa yang tuan-tuan lihat dengan kerajaan hari ini? Kerajaan ini tak mampu memberi kehidupan yang baik pada rakyat. Betul tak betul? Kalau tak ada negeri tak seksa kita nak beli balang. Tak ada kawalan hartanah. Rumah makin hari makin mahal. Anak saya yang dah kerja 4 tahun tak mampu nak beli rumah tuan-tuan. Kalau gaji dia RM3,000. Beli rumah, ialah yang paling murah dalam pasaran. Rumah mampu milik. RM200,000, RM230,000. Bayar sebulan pada bank RM1,000. Minyak, tol, api, elektrik dah RM1,000. Tinggal RM1,000. Belum bayar, bayar pipet, bayar telefon, bayar apa. Apa yang tinggal tuan-tuan. Itu nasib baik dia bujang. Kalau dia dah ada anak, dia dah ada bini. Apa jadi hidup dia tuan-tuan? Ini hari, kalau ada orang gaji 3 ribu, 4 ribu, itu dah asnaf miskin tuan-tuan. Betul tak betul tuan-tuan? Apa yang benda baik yang kita tengok daripada kerajaan hari ini yang telah laksanakan kepada rakyat? Semua satu. Semua satu. Saya bukan minta sepuluh. Saya minta satu je. Apa dia? Puas fikir. Saya pergi lima minit. Semua satu. Kita kena jujur. Kita orang Islam. Apa satu yang dibuat baik yang memanfaatkan rakyat? Semua satu. Eh? Kalau tak boleh buat, bagi perikatan nasional untuk buat. Betul tak? Betul, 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 betul. Tapi suara tuan-tuan. Suara perubahan tuan-tuan. Suara rakyat air kuning. Bermula dengan Ustaz Muhaimi. Boleh tak boleh tuan-tuan? Takbir. Allah. Jangan kita patah semangat Saya kadang tengok. Wah, ni semua nak kena bangun ni. Betul? Yelah, yang sana banyak duit lah. Yang sini macam-macam. Tiga hari pun dah kepala. Tak apa. Tapi langkah kita mesti ke depan. Jangan kita mundur ke belakang. Teruskan berkempen. Sampaikan. Sampaikan dakwah ini. Ini dakwah. Kerana yang kita undi adalah seorang ustaz. Macam-macam dia orang buat. Termasuk saya dengar bawa-bawa ni. Mempertikai kan pula kononnya. Tentang tauliah lah, apalah. Betul tak betul? Yang nak cakap sikit lah boleh lah. Ya? Yang tukar cakap tu kan ada tauliah. Lepas tu dia cakap lah kita. Khususnya lah. Orang PAS ni tunggang agama. Macam mana YB cakap tadi? Ha? Tunggang agama macam mana? Yang betul ni orang yang cakap. Orang yang cakap. Kita tunggang agama ni. Dia jahil agama. Betul tak betul? Betul. Islam itu adin. Cara hidup. Nak duduk pun ada cara. Nak berdiri pun ada cara. Nak minum pun ada cara. Nak berinteraksi dengan haiwanat. Eh? Dengan isteri, dengan anak-anak pun ada cara. Betul tak betul tuan-tuan? Jadi tuan-tuan. Cakap banyak sangat orang lain pun nak cakap juga. Saya nak minta lah ni hari. Tuan-tuan yang hadir di sini balik ni aja. Target. Dalam masa seminggu lebih ni, seorang so, sekurang-kurangnya 50 orang atau 30 orang, tak mampu 20 orang pun, tulis nama betul-betul. Buat culaan sendiri. Jangan tunggu muslimat saja. Jalan. dan Buat saya makan di bilik operasi. Kenapa? Yang kita ada hanya kederat dan juga redha Allah SWT. فرمان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. وأولئك هم الفائزون. ملكان برإيمان. dan berhijrah dan berjihad di jalan Allah dengan harta tenaga pun harta waktu pun harta dan nyawa besar darjatnya di sisi Allah Subhanu Subhanahu wa ta'ala dan orang-orang inilah adalah orang-orang yang benar kemenangan mereka sadakallahu aziz tuan-tuan malam ni kita balik dengan tugas boleh Tugas kita, kita nak tunjukkan pada Malaysia, pada dunia, air kuning berdiri bersama ummah, bersama jihad, fi sabi lillah. Boleh tak boleh tuan-tuan? InsyaAllah ta'ala, dengan usaha tuan-tuan, Allah akan redha perjuangan kita dan berikan kemenangan pada Ustaz Muhammad. InsyaAllah ta'ala wa bi'iznillah. Takbir. Allah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الله أكبر. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته